Adakah Yesus datang hanya untuk bangsa Israel sahaja dan bukan untuk semua bangsa di dunia? Ada segelintir orang yang telah salah faham tentang misi Yesus atau Isa al-Masih menurut alkitab kerana mereka gagal Memahami kata-kata Yesus di dalam Injil Matius yang berbunyi seperti berikut: Aku diutus khusus kepada keturunan kaum Israel yang seperti domba yang hilang. Injil Matius pasal 15 ayat 24. Dan janganlah pergi ke daerah bangsa-bangsa asing atau ke kota orang Samaria. Pergilah kepada domba-domba hilang antara kaum Israel. Injil Matius 10 ayat 5 dan 6. Adakah kata-kata ini bermaksud Yesus diutus kepada bangsa Israel sahaja? Tidak sama sekali. Salah faham ini hanya timbul jika kita cuma memahami sebahagian dan bukan keseluruhan pelayanan Yesus semasa beliau di bumi. Mari kita mengkaji bersama-sama apa sebenarnya misi Yesus ke dunia. Terlebih dulu kita perlu sedar bahawa Yesus lahir daripada keturunan Abraham, iaitu Ibrahim, Ishak dan Yakub, iaitu Israel, yang merupakan moyang kepada bangsa Israel. Yesus adalah perkabulan segala janji-janji Allah kepada Abraham berabad-abad yang lalu. Allah telah berjanji kepada Abraham, "Aku akan memberkati kamu dan menjadikan namamu hebat. Kamu akan menjadi suatu keberkatan melalui engkau semua kaum di bumi akan diberkati kejadian 12 ayat 2 dan 3 aku akan mengesahkan perjanjianku di antara aku dengan kamu serta keturunanmu kelak turun temurun menjadi suatu perjanjian yang kekal yaitu bahwa aku akan menjadi Allah kepadamu dan kepada keturunanmu Kitab Kejadian 17 ayat 7. Aku akan menjadikan kamu bapa kepada beberapa banyak bangsa. Aku akan membuat kamu beranak cucu sangat banyak. Melalui kamu aku akan menjadikan bangsa-bangsa bahkan raja-raja akan muncul daripada keturunanmu. Kitab Kejadian 17 ayat 4 dan 5. Janji Allah ini mempunyai dua bahagian. Pertama, Allah berjanji untuk memberkati keturunan Abraham, iaitu Ishak, Yakub dan juga anak-anak keturunan Israel. Kedua, Allah telah berjanji bahawa daripada keturunan Abraham, Ishak dan Yakub inilah akan bangkit satu sumber berkat dan anugerah untuk segala bangsa-bangsa, iaitu untuk seluruh dunia. Dalam perjanjian dengan Abraham itu, kedua-dua keturunan Israel, iaitu bangsa Yahudi dan keturunan bangsa lain, iaitu bukan Yahudi, akan sama-sama diberkati. Ini disahkan apabila Yesus dilahirkan beberapa abad kemudian. Ketika Masih seorang bayi, Beliau dibawa masuk ke Bait Allah. Di sana, seorang lelaki tua yang saleh bernama Simeon telah digerakkan oleh roh Allah untuk menimangnya dan berkata, Mataku telah melihat penyelamatanmu yang telah kau sediakan di hadapan segala bangsa. Satu cahaya yang akan menunjukkan jalan kepada bangsa-bangsa asing dan menjadi kemuliaan bagi umatmu Israel. Injil Lukas pasal 2 ayat 30 sampai 32. Dari ini dapatlah kita faham bahawa pelayanan Yesus mempunyai dua misi. Misi pertama Yesus oleh kerana Yesus dilahirkan daripada bangsa Israel, misi pertamanya adalah untuk menyatakan Tuhan serta dirinya kepada bangsanya Israel. Mereka adalah bangsa pilihan Allah, keturunan Abraham, Ishak dan Yakub. Maka Yesus melayani dan bekerja di antara mereka secara pribadi dengan membawa tanda-tanda ajaib dan luar biasa dan mukjizat supaya dapat meyakinkan mereka bahawa Pertama, beliaulah satu-satunya Kristus iaitu Al-Masih yang telah lama ditunggu-tunggukan dan dijanjikan Allah. Kedua, beliau sahajalah yang telah menggenapi segala nubuat-nubuat Para nabi beratus-ratus tahun yang lalu tentang seorang penyelamat yang akan diutus Allah untuk menyelamatkan manusia dari dosa. Dan ketiga, beliaulah yang telah dipilih, ditahbiskan dan diurapi oleh Allah untuk membawa kesejahteraan kepada manusia. Oleh sebab itulah semasa pelayanan pribadinya Yesus perintahkan murid-muridnya supaya pergi kepada bangsa Israel sahaja. Mereka lah yang harus mendengar berita baik Yesus itu terlebih dahulu. Inilah keistimewaan bangsa Israel kerana mereka adalah umat pilihan Allah dan Allah telah berjanji akan memberkati mereka secara khususnya. Lagipun, Yesus sendiri juga berasal daripada bangsa Israel. Berikutan dengan kewafatan dan kebangkitan Yesus, muridnya Petrus telah menyatakan bangsa Israel sebagai berikut: Kamu ialah anak cucu nabi-nabi itu dan waris perjanjian yang dibuat Allah dengan nenek moyang kita melalui firman-Nya kepada Abraham. Melalui benihmu semua bangsa di bumi akan diberkati. Pertama sekali kepada kamu, Allah telah membangkitkan hambanya Yesus dan menghantarnya untuk memberkatimu dengan memalingkan kamu sekalian daripada kejahatan. Kisah para Rasul, pasal 3, ayat 25 dan 26. Jadi, jelaslah Allah sebenarnya telah merancang dari awalnya bahawa bangsa pertama yang akan mendengar kabar baik Yesus adalah bangsa Israel. Maka tidak hairanlah Yesus menumpukan misi pertamanya kepada mereka. Misi kedua Yesus, misi kedua Yesus adalah yang paling mustahak sekali. Ia adalah untuk memberikan nyawanya sebagai tebusan bagi dosa-dosa seluruh umat manusia. Kenapa Yesus harus mengorbankan nyawanya? Alkitab mengatakan Allah mengampunkan dosa kita hanya bila ada tumpahan darah sebagai tebusan dosa. Kerana kita hanya boleh disucikan melalui darah. Tiada sesiapa pun yang layak menjadi persembahan korban untuk dosa manusia kerana tiada sesiapa pun dalam dunia ini yang bebas dari dosa. Hanya Yesus yang layak menjadi korban sempurna bagi dosa seluruh manusia. Alkitab telah menyatakan, Kristus Yesus telah menyerahkan dirinya untuk menebus dosa seluruh umat manusia. 1 Timotius 2 ayat 4-6 Demikianlah anak manusia juga datang bukan untuk dilayan, tetapi untuk melayan dan untuk menyerahkan nyawanya sebagai tebusan bagi ramai orang. Injil Matius pasal 20 ayat 28. Demikianlah yang tersurat bahawa Kristus harus menderita lalu bangkit semula daripada maut pada hari yang ketiga. Dan perkabaran tentang pertaubatan dan pengampunan dosa akan diisytiharkan demi namanya kepada semua bangsa mulai di Yerusalem. Lukas 24 ayat 46 dan 47. Alkitab jelas bahawa Yesus adalah berkat anugerah Allah untuk seluruh umat manusia bagi pengampunan dosa. Penyelamatan dalam Yesus ini tersedia bagi semua orang, baik orang-orang Yahudi maupun orang-orang bukan Yahudi. Inilah berita yang sungguh baik sekali untuk manusia sejagat. Ingatlah, semasa pelayanan peribadi Yesus di dunia ini, beliau hanya memerintahkan murid-muridnya agar pergi kepada orang-orang Israel sahaja. Tetapi, selepas misi keduanya telah selesai, iaitu penembusan dosa di atas kayu salib, beliau telah perintahkan murid-muridnya untuk pergi kepada semua bangsa sampai ke hujung bumi. Tetapi kamu akan menerima kuasa apabila roh kudus datang ke atasmu. Dan kamu akan menjadi saksi-saksiku di Yerusalem, di seluruh Judea dan Samaria. Bahkan sampai ke hujung bumi. Kisah para Rasul, pasal 1, ayat 8. Oleh itu, pergilah dan jadikan semua bangsa muridku. Injil Matius, 28 ayat 19. Yesus sendiri telah mengesahkan misinya untuk seluruh dunia apabila beliau telah berkata, "Akulah cahaya dunia. Orang yang mengikutku tidak akan berjalan dalam kegelapan, tetapi akan mempunyai cahaya hidup." Injil Yohanes pasal 8 ayat 12. Jelaslah bahawa Yesus menyatakan dirinya sebagai berkat yang datang ke seluruh dunia dan bukan sahaja kepada bangsa Israel. Yesus juga telah merujuk kepada dirinya sebagai gembala baik yang akan memimpin domba-domba dari kawanan lain iaitu pengikut-pengikut dari bangsa-bangsa lain dari orang Yahudi. Akulah gembala yang baik. Aku mengenal domba-dombaku dan domba-dombaku mengenal aku. Sama seperti Bapaku mengenal aku dan aku mengenal bapa. Aku menyerahkan nyawaku bagi domba-dombaku. Pada aku masih ada domba-domba lain yang bukan dari kawanan ini. Domba-domba itu pun harus kubawa dan suaraku akan mereka dengar. Domba-domba itu akan menjadi satu kawanan dengan satu gembala. Injil Yohanes 10 ayat 14 sampai 16. Jadi, saudara-saudariku, selain dari domba-dombanya dari bangsa Israel, Yesus juga akan membawa domba-domba dari kawanan lain, iaitu bangsa lain, kepada dirinya. Dan sangat jelaslah bahawa misi dan pelayanan Yesus itu tidaklah terbatas atau terhad kepada Israel saja. Seterusnya, sebelum Yesus pulang ke syurga, dia telah memberi amanat agungnya kepada pengikut-pengikutnya untuk membawa berita baik Injil ini kepada seluruh dunia serta menjadikan semua bangsa-bangsa murid-murid Yesus sampai ke hujung bumi. Injil Matius 28 ayat 18 sampai 20 dan juga menubuatkan bahawa hari kiamat tidak akan datang sehingga kabar baik tentang Injilnya akan tersebar luas sampai ke hujung bumi dan menjangkau semua bangsa-bangsa dan bukan hanya sekadar umat Israel. Injil ini akan disebarkan ke seluruh pelosok bumi sebagai suatu kesaksian kepada semua bangsa. Selepas itu barulah tiba akhir zaman. Injil Matius 24 ayat 14. Dan ini sudah pun memenuhi janji Allah besar kepada hambanya Abraham seperti mana terkandung di dalam kitab suci Taurat. Jadi, kesimpulannya ialah peranan dan misi Yesus Kristus tak kala di bumi ialah untuk memberkati seluruh dunia dan umat manusia dengan anugerah rahmat Allah dengan terang dan berkatnya. Dia telah menyatakan Akulah terang dunia. Barang siapa yang, yang ikut aku tidak berjalan dalam kegelapan, tetapi akan memperolehi cahaya kehidupan. Injil Yahya pasal 8 ayat 12. Dan inilah rahmat yang dipelawakan kepada anda juga. Di mana jua anda berada sekarang? Mau ke tidak saudara menyambut berkat ini dengan hati yang terbuka? Thank mm -hmm.